Hai, Assalamualaikum, welcome back to my channel. So sekarang kita dah dekat Penang. So kita dah check in dekat Lexis Penang. So sebenarnya kita book untuk executive room yang panggil. Tapi dapat yang premier. So we are so lucky. So kita nak tunjuk the room 2 jam. Kita stay dekat level apa? 9 level 9. So tengok, selagi tak keluar bilik tu, selagi tu lah mereka tak keluar. Ada seorang lagi weh. Serius ada ni? Ni nak tangkap. Awan ada pool. Aduh, adalah. Ni nak tangkap. Sekarang kita lepak dekat tepi hotel ni. Ada macam pantai. So tu tengah sesi photoshoot. So, kita nak keluar cari makan. Kat sini tak tahu ada makanan apa. Kau tengok nampak ke? Tak ada video. Yalah, nampak ni. Gina, KFC. Nasi je. Tepi pool. View. Hai, apa ha? Lah hari aku nampak lah. Good morning everybody. So today was the second day in Penang. So I already made me some coffee to warm me up. Tengok tu Kak Patin dekat lipstick dekat gelas I. So tengah santai, sekejap lagi nak pergi mandi tu, duduk dalam pool tu. And nak siap-siap, kita hari ni akan ke Penang Hill, tak salah. And some places juga, nanti kita akan vlog, continue vlog. And nak cerita pasal hotel ni, everyone suka. And sebelum diorang stay kat hotel ni pun, masa pilih hotel pun diorang nak hotel ni. And diorang sukakan pool tu, sebab kami semua kan perempuan. So kita ada macam private session, private ni lah untuk mandi. So diorang sukakan bathtub dalam tu. Sauna diorang tak pernah suka sebab bukan tu kot, diorang suka pool lagi. So overall diorang love dengan hotel ni. And dekat sini dia macam windy sikit. Okay lah pagi-pagi. So kita akan check out sekejap lagi dalam pukul 11 macam tu. And kita heading to Penang Hill. See you guys there. So I'm ready. So this is my outfit, white shawl, white kemeja, and also nanti kita akan tunjuk OOTD. We are leaving this hotel. Diorang pergi check out. Sejuk. Mana diorang? Guys, welcome. Sejuk lah.
Sesi untuk bergambar, ber-OOTD dekat that girl. 1, 2, 3, 4. Oh, bersunglass. Sus. Behind the scene, dua photo shoot. So this is our photographer. Let's go, let's go, let's go. Sekarang we at Ikea. Nak pergi makan meatball, nak makan apa lagi? Macam-macam lagi lah. Mushroom soup, meatball, tak bawa balik. Okay, dah habis dah trip kita ke Penang. Stay dekat sana satu malam. So, okay tak? Okay. Have fun tak ada isu? Nampak tak? Tak nampak. Apa-apa je lah. Semua dah tak larat. So, we are going back home.